You light the skies up above me. A star so bright, you blind me. Saya tahu mereka cuba bawa isu skopi ini nak kaitkan Datuk apa nama yang Perdana Menteri dengan isu Hatan tu. Ya, simple as that. Saya dah ulang kali, banyak kali sebut di sini. Saya peguam yang terlibat kes Hatan tu. Ya, saya handle kes tu. Saya mewakili tertuduh tu. Saya masa tu peguam Permatang Pau. Kalaulah masa tu ada bukti walaupun sebesar zarah pembabitan yang Mahkamah Perdana Menteri, sudah pasti saya akan guna. Tak ada. Tak ada. Malahan saya ini marah. Pasal apa tak ada, you buat reka. Mana boleh? Kita tak boleh. Integriti peguam kita kena jaga. Sebab tu saya pilih. Kita mesti ada prinsip. Orang macam ni kita nak letakkan kepercayaan. Orang macam ni kita nak letakkan harapan. Nak claim integriti, nak claim credibility dalam rumah, dalam Dewan Yang Mulia. Jauh panggang daripada api, Dato' Speaker. Sebab tu, Dato' Speaker, saya sebut, mereka cuba kaitkan tadi yang Mahkamah Perdana Menteri dengan isu skopin kerana cuba nak kaitkan dengan Hatan Tuya. Saya dah banyak kali sebut, tak ada kena-mengena langsung. Kalau ada, masa tu lagi saya dah guna. Tak guna, tak ada. Oh, konon ada surat sumpah, ada statutory declaration, orang ni kata gini-gini, laporan tak daripada mana. Tak mana dengan surat akuan sumpah Rahimi, pegawai khas Permatang Pau, yang menedahkan bagaimana dia diperdaya suruh buat surat sumpah, cuba mengaitkan Yang Mahkamah Perdana Menteri dengan kes Saiful. Bagaimana surat sumpah Rashid Rosidi ni, pembantu khas Permatang Pau, diperdaya, disuruh, dipaksa buat surat sumpah mengaitkan Perdana Menteri dalam kes Saiful. Bagaimana dengan surat sumpah terbaru Datuk Nala Karupan, detail dia cerita dengan exhibit video lagi. Saya tidak pernah menuduh Perdana Menteri atau isterinya terbabit dalam kes pembunuhan Altan Tuya Sharibo. Itu pengakuan pengendali laman web Malaysian Today, Raja Petra Kamarudin, yang muncul buat pertama kali setelah sekian lama menghilangkan diri. Raja Petra berkata beliau didesak dan dipengaruhi untuk berbuat demikian oleh beberapa individu yang tidak mahu Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak mengambil alih sebagai Perdana Menteri. Dalam satu temubual eksklusif bersama Ashraf Abdullah yang menjejaki beliau di Perth, Australia baru-baru ini, Raja Petra berkata akuan bersumpah yang dibuat beliau pada 18 Jun 2008 hanyalah bersandarkan maklumat yang diperolehi daripada beberapa individu ini. Menurut Raja Petra, ramai orang termasuk polis membuat tuduhan tanpa meneliti akuan bersumpahnya. Dalam akuan bersumpah itu, Raja Petra berkata beliau menerima maklumat daripada beberapa individu, kononnya isteri Perdana Menteri Datin Seri Rosmah Mansor berada di tempat kejadian ketika Altan Tuya dibunuh. Di dalam SD saya tadi, saya telah bercerita bahawasanya orang ini telah beritahu. Dan biarlah orang inilah yang datang bercerita. Ya. Dan pihak berkuasa perlu siasat. Dan panggillah orang ini. Itu yang saya tulis dalam SD. Saya sendiri tidak timbulkan apa-apa tuduhan. Saya tidak kata saya tahu yang isteri Timbalan Perdana Menteri semasa itu ada di tempat kejadian. Saya tidak cakap, saya tidak buat satu tuduhan seperti berikut. Yang saya kata ada orang yang bercerita, tapi bergantung kepada pihak berkuasa lah untuk menyiasat perkara ini lebih lanjut lagi dan untuk orang ini ke depan. Untuk bercerita. Dan saya telah sebut dan sebenarnya nama-nama orang ini. Saya sebut di dalam masa siasatan polis. Raja Petra berkata beliau menerima maklumat berkenaan daripada beberapa individu yang mempunyai kaitan dengan beberapa tokoh politik termasuk Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim. Mereka ialah Nik Azmi Nik Daud, John Pang dan penulis blog Dan Merican. Menurut Raja Petra, seorang pegawai perisai Angkatan Tentera dikenali sebagai Lieutenant Colonel Azmi Zainal Abidin juga memberi maklumat yang sama. Saya tidak terima lagi cerita itu. Sebab saya rasa mungkin mustahil kot. Takkanlah isteri Perdana Menteri nak pergi ke tempat tu dan kawasan tu kawasan hutan. Dan saya duk fikir dia nak panjat masuk apa, panjat bukit masuk hutan tengah-tengah malam pukul 12 malam. Saya ingat mustahil kot.
Tambah Raja Petra, tujuan mereka ialah untuk memastikan Datuk Seri Najib tidak mengambil alih jawatan sebagai Perdana Menteri apabila Tun Abdullah Ahmad Badawi meletakkan jawatan. Menurutnya, dalam pertemuan dengan Nik Azmi, beliau bertanya kenapa beliau didesak untuk membuat akuan bersumpah itu. What do you hope to achieve? Dia kata, taklah akan letak jawatan. Ya? Kalau kita tak blok Najib, ya, Najib akan jadi Perdana Menteri ganti Pak Lah. Menurut Raja Petra, beliau kemudian meminta Dan Marikan untuk mendapatkan pengesahan Datuk Sri Anwar. Dan Marikan pun kontak saya balik. Dia kata dia dah cakap dengan Anwar. Anwar bagi green light. Dia kata, okey, orang ni no problem. Apa dia cakap, boleh percaya. Anwar pun kenal baik dengan dia ni. Dan dia pun biasa jumpa Anwar. Lieutenant Colonel. Dia pun biasa jumpa Anwar. Dan dia pun banyak cerita kepada Anwar tentang semua isu ni. So, proceed. Masa itulah saya pun proceed. Beliau berkata kesemua individu ini berjanji akan menjadi saksi sekiranya beliau didakwa di mahkamah. Shah Alam High Court has sentenced Chief Inspector Azilah Hadri and Corporal Siru Azhar Omar to death for the murder of Mongolian woman Altan Tuya Sharibu 3 years ago. Judge Datuk Muhammad Zaki Yassin says both accused failed to raise any reasonable doubt on the prosecution's case. He says he has considered, analysed and tested the defence put up by both accused individually and jointly against the totality of the evidence for the prosecution. He says the duo defences were essentially ones of denial and of blaming each other and as such were irreconcilable and unbelievable. Chief Inspector Azila and Corporal Siro had claimed trial to murdering the Mongolian between 10 p.m. on October 19 and 1 a.m. on October 20, 2006, near Shah Alam. You light the skies up above me. A star so bright. You blind me, yeah.